Klasik, nostalgia zaman. Dalam dunia ini, akulah orang berani. Aku berani mati, walaupun berapa kali. Hei, aku orang kuat, pandai tendang silat. Siapa berani rapat, ku bungkus macam ketupat. Janganlah cakap sombong, kenapa lari anjing gonggong. Oi kawan tuduh bohong, aku cuba langkah gayung. Kalau engkau berani, kenapalah takutkan bini. Oi kawan salah terka, aku memang beri manja. Begitu, apa mesti dibuat? Kalau jumpa hantu, engkau beradu kuat. Pikiran aku bingung, kerana badan dah letih. Kalau jumpa jerangkong, engkau ajak meletih. Mulut kau sangat cabul, hari sudah senja kala. Bila bulan timbul, hantu mah raja lela. Bulu tengkukku berdiri, badanku dah sudah kecut. Lembu tak mau lari, marilah kita pecut. Lembu tak mau lari, marilah kita pecut. Lembu tak mau lari, marilah kita pecut. Alamak, lembu tak mau lari, marilah kita pecut. Ya, Mak Hitam, Jis. Dia menjerit, Jis. Terima kasih kepada semua teman yang sudi memeriahkan channel saya, Zam Production. Jangan lupa untuk komen, like, share dan subscribe Zam Production Channel. Jumpa lagi. Bye bye.